Untuk jumlah kes kematian pada epidemik ke-22, 3,291 kes kematian secara kumulatif direkodkan, di mana kes fatality rate berlaku ialah pada 0.54% dan 641 jumlah kematian pada epidemik kedua, di mana purata 92 kematian berlaku sehari. Ini melihatkan bahawa terdapat 42% peningkatan jumlah kematian yang direkodkan berbanding minggu epidemik ke-21. Dan jumlah kematian telah pun diperhatikan terdapat peningkatan sejak epidemik ke-10 yang lepas. Untuk kes-kes ke ICU, pada 5 Jun, kes yang dirawat di ICU ialah seramai 886 kes, dan average untuk epidemik ke-22 di ICU ialah 871 kes. Ini melihat ada peningkatan 15% kes berbanding epidemik ke-21 yang dirawat di ICU. Dan peningkatan kes dirawat di ICU dilihat ada peningkatan sejak minggu epidemik ke-11.